pertama ni saya nak maklumkan tentang siasatan yang semua sudah maklum semua sudah maklum berhubung dengan siasatan melibatkan panglima Tentera Darat dalam mana kes ini kita siasat hasil daripada kerjasama daripada pihak <coughs> pihak polis yang mana telah memberi maklumat kepada kita. Semua ingat pada uh, suatu masa di mana uh, seorang pembeli, seorang pengadu telah pergi ke balai polis Tawau wangi dan beliau telah memberi uh, membuat aduan eh, di sana <coughs> dan uh, proaktifly di mana uh, kami telah mendapat uh, uh, maklumat daripada pihak polis dan SPRM telah menjalankan siasatan uh, lebih awal sebelum pengadu itu datang kepada SPRM pada hari Rabu itu pada hari Selasa ini just uh, saya nak reflect balik daripada kejadian uh, yang berlaku <tuh> Okay, dalam kes ini ya uh, latest update nya uh, sebab bagaimana saya telah uh, maklumkan sebelum pada ini di mana uh, ada pembetulan sedikit buat di mana panglima tentera darat telah pun kita lepaskan uh, daripada tahanan reman iaitu pada hari Isnin 12 hari bulan Januari 2025 2026. Jadi saya minta maaf kesilapan fakta berkenaan. Uh, namun demikian uh, di sini saya nak memberi update tentang uh, uh, status kesihatan ini ter, yang terkini. Uh, pertama sekali uh, uh, saya nak maklumkan bahawa dalam kes ini 23 individu telah pun ditahan uh, dan uh, kita telah membuka uh, 22 predicate offence dan juga satu kertas melibatkan pengubahan haram. Siasatan ini telah kita buka uh, apa ni um uh, membuka kertas siasatan di bawah seksyen 17 (a) kecil Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 dan juga di bawah seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 juga seksyen 17 ada berkaitan dengan penerimaan, uh, penerimaan suapan. Seksyen 23 adalah kesalahan menyalahgunakan kuasa oleh seorang penjawat awam Terus juga kita buka satu kesesatan yang di bawah seksyen 4 kurungan 1 Atas pencegahan perubahan orang haram, pencegahan pembiayaan keganasan dan juga hasil daripada aktiviti haram tahun 2001 Jadi untuk maklumat semua, sesatan masih kita teruskan Namun demikian, dalam beberapa kertas sesatan berkenaan Uh, saya telah mengarahkan pegawai uh, penyiasat untuk menyegerakan siap siasatan ini pada minggu hadapan. Bermakna di sini saya telah memberi arahan supaya kertas siasatan siap pada hari Isnin minggu hadapan dan seterusnya dikebukakan kepada timbalan pada raya untuk dibuat keputusan. Bilangan saksi yang telah dirakam percakapan dalam kes ini adalah seramai 30 individu telah pun dirakam percakapan mereka dalam tempoh siasatan kita lebih kurang dalam tempoh 2 minggu jadi ini saya nak uh, tekankan di sini dan juga perjelaskan bahawa dalam siasatan kes rasuah salah guna kuasa kita tidak hanya akan melihat berhubung dengan transaksi wang yang telah dikemukakan oleh pengadu berkenaan iaitu maklumat yang telah diberikan pada pihak polis dalam kes rasuah kita perlu juga membuktikan keterangan-keterangan yang kita perlu kemukakan kepada pendakwa raya ialah siapa pemberinya dan sebagainya walaupun uh, uh, dalam kes ini hanya cebisan maklumat diberikan iaitu hubungan transaksi wang ini juga merupakan satu uh, cabaran kepada pegawai penyiasat untuk membuktikan uh, transaksi wang berkenaan jadi sebab segera kita terpaksa mendapatkan bantuan daripada pihak-pihak bank dan juga pihak bank negara kerana uh, kebiasaannya dalam kita untuk mendapatkan dokumen-dokumen bank ini bukan satu uh, uh, tindakan yang uh, boleh disegerakan kerana pihak bank juga mempunyai uh, prosedur-prosedur tertentu namun demikian saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak bank negara kepada pihak-pihak bank kerana telah membantu untuk menyegerakan pembekalan-pembekalan dokumen berkenaan. Again, saya nak ulangkan bahawa daripada eh uh, uh, maklumat berhubung dengan uh, transaksi wang berkenaan pegawai saya perlu melakukan lebih dalam lagi uh, they need to go beyond that that to uh, to prove siapa-siapa yang telah memberi wang berkenaan dalam kes ini melibatkan isu procurement di mana kita perlu melihat uh, kepada isu procurement yang mana satu siapa pemberinya dan sebagainya sebab itu uh, daripada kes ini 27 kontraktor telah pun kita tahan ha, untuk untuk membantu siasatan kita dan semua pun telah dilepaskan jadi pada siasatan ini <coughs> telah kita uh, terzahir ataupun we discovered barang-barang uh, barang -barang kes uh, yang yang kemudian dapat kita polihi hasil daripada siasatan dan juga hasil pada perisikan pegawai-pegawai saya jadi dalam kes ini juga elemen-elemen perisikan telah digunakan oleh SPM dengan uh, uh, betul secara optimanya saya apa ni amat uh, saya memuji pegawai saya dan saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas uh, dedikasi dan juga komitmen pegawai-pegawai saya yang uh, dapat uh, uh, menyegerakan uh, mendapatkan maklumat mengesan aset-aset dan sebagainya dalam tempoh 2 minggu saja dan ini satu pada saya satu keberhasilan yang amat baik yang ditunjukkan oleh pegawai-pegawai saya yang menjalankan siasatan sejak uh, akhir tahun lepas dan mereka tidak bercuti terpaksa menyiapkan kes ini dalam keadaan yang segera jadi saya juga ingin memaklumkan bahawa kadang-kadang di luar sana pelbagai andaian, maklumat dan sebagainya banyak yang tidak betul jadi pada hari ini saya nak jelaskan tentang perkara yang timbul dalam hal berkenaan dalam kes ini kita telah membuat sitaan breakdown seperti berikut wang tunai berjumlah 44 juta mata uang asing bernilai 1.4 juta sebuah kereta uh, jenis Range Rover SDR bernilai 360000 26 unit jam uh, tangan bernilai 2.3 juta kebanyakan uh, Rolex jenis Rolex 23 unit tak salah saya ya ada depan ni ada di depan ni dan uh, kita telah uh, membuat kena, peng, uh, kena pengenal pastian bahawa ini adalah jenama Tulin Rolex ya Barang-barang kemas bernilai RM294,039. Dua cincin berlian bernilai RM20,000. Jongkong emas 3.7 kg. kod harga semasa sekarang tak silap saya lebih kurang dekat RM700,000 lebih satu kilo. Uh, bernilai RM2.5 juta. Medallion emas 150 gram bernilai RM102,000. Dua dina emas 8.5 gram bernilai RM5,780 dan jumlah keseluruhan barang sitaan bernilai semua sekali adalah RM11.4 juta. Ringgit. Akaun, telah dibukukan adalah sebanyak 75 akaun syarikat berjumlah RM32.5 juta. Ringgit. Jadi dalam kes ini, ya, uh, um, untuk maklumat semua, uh, penyitaan wang-wang uh, ini dibuat uh, di wang-wang juga aset ni dibuat di dua tempat. Satu di sebuah residensi di Kuala Lumpur. Satu rumah um, dikatakan rahsia. Yang sebuah lagi di Besut, Terengganu. Dan pegawai saya uh, bergegas ke Terengganu dua kali tak silap saya ke sana bagi mendapatkan barang-barang kes ni hasil daripada maklumat yang kita terima. Dan dia di hadapan Dagas dari, dari semua ini adalah barang-barang uh, kes yang berkenaan uh, dan uh, dipamerkan di sini untuk uh, dilihat uh, kerana saya tidak mahu di luar sana membuat pelbagai andaian. Jadi uh, kita tunjukkan kepada tuan-tuan bukan untuk, untuk uh, showcase dan sebagainya tapi ini sebagai barang bukti supaya maklumat ini betul dan sebagainya. Jadi kalau ada mana pihak mengatakan beliau lah yang memberi maklumat dan sebagainya itu semua tidak benar. Ini adalah hasil daripada tindakan pegawai, -pegawai saya dan juga lebih uh, lebih dalam lagi ialah melibatkan olehahan yang mana satu yang perlu kita um, uh, siasat dalam kes ini. Dalam satu kes lagi yang melibatkan seorang pegawai kanan tertinggi uh, yang mana uh, kes ini telah dijalankan uh, sejak 7 Oktober 2025 lagi sebenarnya tapi kes ini tidak kita nyatakan kepada umum dan uh, pemanggilan beliau ke pejabat SPRM baru-baru ini iaitu pada hari Ahad dan Isnin adalah bagi membantu siasatan. Dan selain daripada beliau seorang lagi pegawai kanan tertinggi yang juga telah dipanggil uh, semalam dan kita telah menahan beliau. Kedua-duanya telah ditahan cuma kita tidak membawa mereka ke uh, pemohonan Riman bagi tujuan penyiasatan lanjut. Kerana seperti saya sebutkan tadi 7 Oktober kita telah mula siasatan jadi pemanggilan mereka adalah untuk membantu siasatan yang terakhir dalam kes ini dan kes ini kedua-duanya hampir siap dan juga akan dikemukakan dalam masa terdekat kepada timbalan pendakwa raya bagi tujuan untuk kesebaran keputusan hmm. dalam kes ini jumlah tangkapan termasuk dua orang tadi terdapat juga empat pegawai kanan ATM juga ditangkap dan juga sembilan orang awam. Bilangan saksi yang telah dirakam percakapan adalah seramai 35 orang saksi dan uh, sitaan uh, telah dibuat seperti berikut. Pertama, sitaan kenderaan. Dua buah kereta kenderaan mewah iaitu Mercedes uh, brand uh, A, kelas sorry, A180 dan juga Toyota, Toyota Velfire. Sebuah Proton Iris, dua buah motosikal Yamaha XMAX 250 dan juga Honda ADV 150. Sitaan wang tunai pula adalah sebanyak RM1.3 juta keseluruhannya dan juga 721,000 jumlah keseluruhan nilai mata wang asing dan kedua-dua ni diletakkan di hadapan ni. Sitaan emas ada 66 jongkong emas 2.49 kg. Yalah disebut 66 jongkong emas tu jadi sebenarnya nama jongkong tapi gambaran tu bukanlah jongkong besar tetapi dalam plate-plate kecil lah jadi saya kena perbetulkan 26 bentuk plate emas lah ya hmm. yang uh, bernilai 1.7 juta harga sekarang akaun yang dibukukan ialah pertama 8 akaun syarikat 4 syarikat uh, peribadi dan total semua sekali adalah 4.7 juta jadi siasatan uh, ada sedikit lagi yang perlu kita teruskan uh, untuk menyengkapkan kesiasatan sebab tu saya kata mas, apa tu, hampir selesai insyaAllah uh, akan selesai pada minggu hadapan dan uh, kes kertas kesiasatan ini perlu dikemukakan paling lewat kepada timbalan peneraya ialah pada hari Jumaat pada minggu hadapan uh, untuk, di, uh, untuk dibuat keputusan oleh pihak peneraya dan juga akan dikemukakan juga kepada Jabatan Peguam Negara jadi setakat ini saya nak um, uh, berhenti sekejap uh, berhubung, berhubung, dengan kes angkatan tentera terlebih dahulu sebelum kalau ada kes-kes lain. Jadi uh, pertamanya saya buka soalan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Oh, Okey, sebelum tu saya ingin juga mengulang balik kenyataan saya dua hari lepas. Ini adalah ekoran daripada kenyataan uh, yang berhormat Menteri, Dal Menteri Pertahanan iaitu Datuk Sri Khalid Nordin yang mana saya telah uh, menyatakan saya menyambut dan mengalu-alukan kenyataan yang dibuat oleh beliau dalam hal untuk beliau membersihkan isu-isu uh, uh, rasuah dan juga tata kelola di Kementerian Pertahanan dan di sini SPRM kami uh, uh, akan bekerjasama adalah berdasarkan di bawah section 7 C ya lebih kurang 7 in bracket C Akta Suruhanjaya Pencegah Rasuah 2009 2009 di mana inilah akta di bawah uh, ini adalah provision ataupun uh, peruntukan yang di dinyatakan uh, di bawah akta kami mandated uh, ataupun authorised to MACC untuk memberi nasihat dan juga membuat kaji selidik berhubung dengan, berhubung dengan sebarang kelemahan isu tata kelola dan sebagainya jadi pada hari Rabu minggu hadapan minggu hadapan saya akan membuat uh, uh, kunjungan hormat kepada Yang Berhormat Menteri dan juga Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan pertamanya untuk membincangkan isu-isu yang sedia ada okay, yang sedang dalam siasatan yang kedua ialah membincangkan way forward tentang isu pembersihan uh, di dalam ATM yang mana SPNM sedia membantu berdasarkan pertama hasil daripada siasatan kami yang kedua berdasarkan daripada maklumat yang telah kita kumpul dan juga siasatan terlebih dahulu sebelum ini dalam data kami untuk diperbincangkan untuk betul-betul kali ini untuk diperbetulkan mana-mana yang lemah di dalam Minder terutama isu-isu melibatkan perolehan dan sebagainya isu-isu lain seperti mana yang disebutkan oleh yang Berhormat menteri itu adalah isu dalaman itu boleh diselesaikan oleh pihak kementerian tetapi kami sini memberi penumpuan tentang isu rasuah isu tata kelola dan juga isu penambahbaikan di dalam minda yang yang menjadi tanggungjawab kami. Ha, bukan saja kerana saya nak membuat kunjungan hormat tetapi menjadi tanggungjawab kami untuk membantu kerajaan dalam hal membetul, membetulkan perkara-perkara mana-mana perkara yang lemah dan juga silap di sini. Jadi itu setakat ini berhubung dengan uh, isu MINDEF kalau sekiranya ada apa-apa soalan daripada tuan-tuan semua saya buka uh, mana saya boleh jawab saya jawab hari ini mana tak boleh atau sensitif saya akan mengatakan saya tidak boleh menjawab buat masa ini. Okey, silakan. <tuh> in relation to these two cases, um, <tuh> so I'm not denying di mana kita akan memanggil lagi mana-mana uh, yang terlibat in relation to this case, ya, dia bila kita siasat, kini akan timbul banyak perkara lain kita akan memanggil, tapi buat bukan masa sekarang kerana isu itu pertamanya uh, mungkin berbeza sikit dengan apa yang kita siasat jadi uh, yang kita siasat sekarang ni berdasarkan pada aduan dan juga apa yang telah kita ada dalam kes yang kita uh, siasat contoh pada 7 Oktober 2025 telah kita mulakan siasatan ini yang kita fokuskan dahulu <tuh> jadi uh, yang lain-lain itu selepas selesai kedua-dua ini kita akan mula memanggil yang lain-lain untuk di uh, untuk memberi kecangan ataupun untuk membantu siasatan kami. For the second case. Ya. Eh? Yeah. Uh, dia berkaitan dengan prokiman dan juga penyalahgunaan dana dalam minda nilai itu saya tak boleh nyatakan lebih sensitif tapi memang melibatkan uh, isu dana awam dalam uh, minda I cannot say it is the largest tetapi saya boleh katakan di satu uh, uh, satu breakthrough uh, sebab memandangkan sensitivity kes ini kena melibatkan dua uh, atau tiga top brass di Mindag hmm. kalau tuan-tuan nak bandingkan dengan kes-kes lain mungkin ada lindah yang lebih besar di jabatan-jabatan lain tetapi yang penting di sini eh uh, sudah tentu seperti mana saya pernah ditanya oleh Encik Austin dua hari lepas, sudah tentu kes ini besar Berpas, uh, bukan saja berdasarkan polehan isu polehan, tetapi juga berdasarkan rank yang terlibat. Jadi sensitiviti kes ini dan juga uh, ataupun saya boleh katakan kes ini melibatkan kepentingan awam adalah berdasarkan pangkat uh, mereka yang terlibat. I do not know about that because when you say it's rumors, it was it will remain as a rumors lah. Uh, so if you can be specific uh, to to mention to us to tell us, then uh, I will consider uh, that information. To be friend here, uh, I humbly can say that the, that on earth, this is. our responsibility to complete the investigation as soon as possible memandangkan tentang sensitivity kes ini. Seperti mana saya sebelum sebut dalam beberapa ucapan sebelum pada ini, kenyataan-kenyataan saya. Pertamanya saya tak ada mengambil apa-apa direktif daripada mana-mana pihak. Yang kedua, saya bukan bertindak di atas arahan mana-mana daripada public atau sebagainya. Yang ketiga, ini memang tanggungjawab kami dalam hal-hal semua sebab setiap kes tidak akan sama antara satu sama lain. Dalam hal kes ini, tanggungjawab saya dan saya juga sendiri mengklasifikasikan, mengklasifikasikan kes ini adalah kes yang berprofit tinggi yang perlu ada kesegeraan yang mana rakyat, tuan-tuan semua perlu tahu statusnya cepat mungkin. Jadi itu kan yang sebenarnya yang berlaku, betul tak? Jadi sebab itu pemerintah-pemerintah, rakan media setiap hari bertanya-tentang tentang, uh, update kes ni sebab apa kamu sendiri juga, juga yang <coughs> sebenarnya menggambarkan kes ni perlu disiapkan dengan seberapa segera tidak ada time frame di sini saya boleh menyatakan uh, kes ni mungkin lagi 2-3 bulan dan sebagainya tetapi dalam kes ini saya sendiri mengambil uh, sikap sebagai ketua persoalannya a uh, kes ni untuk mengetahui dan juga menyegerakan siasatan cepat mungkin ya yeah. semua pihak telah memberi kerjasama dengan baik baik daripada baik daripada pihak MINDEF daripada pihak orang awam uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih dan juga ada juga pemberi-pemberi maklumat di luar sana yang memberi input-input tertentu yang uh, ada yang betul ada yang tak betul yang mana ada juga boleh membantu dalam sesatan ini Hmm. Um, they were arrested actually uh, last year. Uh, could be somewhere in October and uh, in, in November. As far as I mentioned, uh, nine are civilians, nine were civilians, and the others are uh, were the apa ni apa senior senior apa uh, tu military officers. Ya ya hmm. Dalam kes ini memang peranan mereka peranan utamalah dalam terlibat uh, menyalahgunakan dana berkenaan I may say uh, mereka adalah the main suspect Selalunya dalam kes-kes sebegini -kes, uh, Suspek yang berkenaan akan dipanggil Main suspect akan dipanggil kemudian sebab sebelum benda itu pegawai-pegawai uh, saya perlu gather all the evidence selepas kita mendapat kepastian kita membuat verifikasi daripada saksi-saksi dan sebagainya, barulah kita panggil mereka untuk memperjelaskan segala dakwaan yang timbul terhadap mereka.